Hanya dua buah kampung yang terletak di kawasan rendah masih digenangi air berikutan keadaan cuaca cerah pagi ini. Manakala Pusat Penempatan Sementara PPS di Dewan Seminar Pendang masih dibuka setakat jam 10 pagi tadi. Menurut Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah Pendang, Pegawai Pertahanan Awam Pendang, Nur Ashikin Ahmad Zawawi, dua kampung berkenaan yang masih digenangi air di halaman rumah ialah Kampung Benggol Besi dan Kampung Alor Punti. Katanya seramai 25 orang daripada 8 keluarga ditempatkan di PPS. Pihak berkuasa masih memantau situasi semasa. Keadaan banjir yang berlaku sejak dua hari lepas, 8 buah kampung dari Dewan Undangan Negeri Tokai terjejas. Kampung-kampung yang lain ialah Kampung Hampar Kanan, Kampung Banggol Kambing, Kampung Seberang Pendang, Kampung Sungai Mati, Kampung Tanjung Radin Bukit Raya dan Kampung Alor Ali. Selain bantuan di Jabatan Kebajikan Masyarakat, Bomba dan Penyelamat serta APM turut menyalurkan bantuan Jabatan Amal Malaysia dan UMNO Bahagian Pendang.